Nama saya Nur Aina Jiha binti Zaid Iskandar. Saya memegang nombor matrik di 21100265. Saya dari kumpulan 7. Hari ini saya ingin menceritakan tentang sejarah pendekatan pembelajaran Negeri Emilia. Banyak kajian selidik yang dibuat di beberapa universiti. Antaranya universiti di luar negara, Amerika Syarikat, Britain, New Zealand dan sebagainya. Pendekatan pembelajaran Reggio Emilia sangat dikenali di Amerika Syarikat. Ini kerana sistem pendidikan beliau sangat berpengaruh dan berkesan pada zaman ketika itu, sehinggalah hari ini. Beliau telah mencetuskan pendidikan awal kanak-kanak dengan menubuhkan sebuah sekolah yang dipanggil Reggio Emilia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Umi Amirah binti Abdul Talib dari kumpulan 7 memegang nombor matriks di 211049. Hari ini saya ingin menerangkan tentang model pendidikan awal kanak-kanak iaitu model Reggio Emilia. Pertama sekali saya ingin menerangkan tentang kurikulum Reggio Emilia. Visi Reggio Emilia ini telah dapat menghasilkan kanak-kanak yang cerdas mengikut model kurikulum Reggio Emilia. Di mana ianya terdapat beberapa topik untuk kajian telah diambil. Antaranya ialah daripada perbualan kanak-kanak, masyarakat ataupun keluarga. Namun tidak dilupakan juga komponen yang paling penting dalam membuat kurikulum ialah pasukan perancangan. Selain itu, tujuan kurikulum ini adalah untuk kemajuan kanak-kanak itu sendiri, tetapi ianya kurang lingkup dan urutan. Guru sememangnya mengikuti kepentingan kanak-kanak dan guru tidak memberikan arahan fokus dalam pengajaran. Seterusnya, pendekatan Reggio Emilia ini mempunyai keyakinan yang kuat di mana kanak-kanak belajar melalui interaksi dengan orang lain atau orang yang berada di sekelilingnya. Antaranya ialah ibu bapa, kaki tangan sekolah dan juga rakan-rakan. Menerusi kurikulum Reggio Emilia ini, kanak-kanak digalakkan untuk menggambarkan pemahaman mereka, iaitu dengan cara menerusi bahasa simbolik termasuk gambar, patung, bermain drama dan juga menulis. Mereka semua ini akan bekerjasama untuk menyelesaikan sesuatu masalah yang timbul. Guru juga bertindak sebagai pemudah cara dan mengamati sejauh mana kanak-kanak ini boleh menyelesaikan masalah mereka. Selain itu, di dalam kurikulum Reggio Emilia ini terdapat kelebihan dan kekurangannya. Iaitu antara kelebihannya ialah yang pertama, ianya lebih berpusatkan murid. Ini bermaksud ianya hanya digunakan untuk murid sahaja. Kedua, menggalakkan hubungan sosial antara kanak-kanak, di mana kanak-kanak ini akan dapat berinteraksi dengan orang lain tanpa rasa takut. Dan yang terakhir ialah projek dilakukan dalam pelbagai topik. Manakala kekurangan kurikulum Reggio Emilia pula ialah yang pertama, ianya menggunakan kos yang tinggi. Kos yang tinggi ini mungkin akan sedikit membebankan guru-guru. Yang kedua, ianya mengambil masa yang lama untuk menyiapkan sesuatu projek. Dan yang terakhir ialah kanak-kanak hanya belajar apabila terdapat projek seronok yang dijalankan. Ini sedikit membimbangkan kerana murid tidak akan mahu belajar apabila tiada projek yang seronok. Terusnya saya akan menerangkan tentang objektif pembelajaran dalam pendekatan Reggio Emilia. Objektif yang pertama ialah kekuatan idea-idea dan hak kanak-kanak, potensi dan sumber yang terabai ini dapat dihubungkan. Ini kerana pada kurikulum Reggio Emilia ini adalah
bagaimana kanak-kanak itu belajar berkomunikasi dengan orang lain dan mereka dapat menyatakan hak mereka serta idea mereka yang terabai. Objektif kedua ialah kajian, penyelidikan, eksperimen di dalam pembelajaran dapat diperkenalkan dengan konteks pembelajaran yang aktif dan kreatif. Ini bermaksud, di dalam kurikulum ini, kanak-kanak akan belajar sesuatu dengan lebih kreatif. Objektif yang ketiga ialah nilai-nilai penyelidikan, pemerhatian, interpretasi dan dokumentasi dari pengetahuan yang dibina dari proses berfikir kanak-kanak dapat dijadikan topik utama. Ini bermaksud, apa yang kanak-kanak itu selidik, perhati dan sebagainya dapat kita jadikan topik utama dalam pembelajaran mereka. Objektif yang keempat pula ialah profesionalisme guru ditingkatkan, kesedaran yang tinggi terhadap nilai kerjasama dan juga kebermaknaan hubungan kanak-kanak dan keluarganya disokong. Ini kerana seorang guru yang profesional amatlah diperlukan di dalam pendidikan. Guru ini akan memberikan pengajaran yang terbaik buat kanak-kanak. Dan objektif yang terakhir ialah mengatur kunjungan terbimbing ke dalam program pendidikan, pameran, budaya, seminar dan kursus-kursus dalam isu pendidikan dan budaya awal kanak-kanak. Sebagai contoh, yang kita dapat ambil seperti menerima kunjungan daripada agensi luar yang dapat kita masukkan ke dalam dunia pendidikan awal kanak-kanak. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Amira Husna, Bintang Graduate Urban Wometrik di 2110575 dari kumpulan 7. Hari ini saya akan terangkan tentang prinsip pembelajaran Reggio Emilia. Model pembelajaran Reggio Emilia membantu anak-anak untuk belajar dengan membangun konstruksi pembelajaran mereka sendiri, di mana anak-anak dapat belajar sesuai dengan tingkatan usianya yang semuanya dilakukan dengan cara berfikir ekspresif, komunikatif dan ilmiah. Model pembelajaran Reggio Emilia merupakan sebuah model pembelajaran yang mengarah kepada kepentingan dari anak itu sendiri secara utuhnya. Model pembelajaran Reggio Emilia menerapkan pembelajaran proyek yang merupakan pengkajian yang lebih mendalam mengenai topik atau konsep yang sangat bererti kepada anak. Proyek dapat dilakukan oleh anak-anak selama beberapa hari atau beberapa minggu. Proyek yang diambil oleh kanak-kanak berdasarkan pada pengalaman dan konsep nyata kehidupan. Perencanaan berdasarkan model pembelajaran proyek berusaha meningkatkan proses berfikir anak, meningkatkan kemampuan memecahkan masalah dan kemampuan negosiasi sosial. Prinsip model pembelajaran Reggio Emilia adalah seperti berikut. Yang pertama, kurikulum emergent. Kurikulum dibangunkan berdasarkan minat anak-anak. Topik untuk pembelajaran diperoleh melalui pembicaraan dengan anak-anak sampai kepada masyarakat atau peristiwa keluarga seperti halnya minat atau kesukaan anak-anak. Perencanaan kelompok merupakan suatu komponen penting dalam pembelajaran. Yang kedua, proyek. Proyek merupakan sesuatu pembelajaran mengenal konsep secara lebih mendalam terhadap kekasan dan minat yang muncul dalam kelompok. Proyek dapat dilaksanakan selama 1 minggu atau dapat berlanjut sepanjang tahun pembelajaran. Sepanjang proyek, guru membantu anak-anak untuk membuat keputusan yang berkaitan dengan pelajaran, seperti tata cara meneliti topik dalam pembelajaran dalam kelompok anak-anak. Yang ketiga, kerjasama atau kolaborasi.
Kerjasama atau kolaborasi dipertimbangkan dalam model pembelajaran Reggio Emilia untuk membantu pemahaman konsep pada anak. Anak-anak diarahkan untuk melaksanakan diskusi, dialog, kritik, membandingkan, membuat hipotesis dan memecahkan masalah. Model pembelajaran Reggio Emilia memfokuskan pada keseimbangan antara pengembangan kemampuan individu dan keanggotaan kelompok. Yang keempat, guru sebagai peneliti. Peranan guru dalam model pembelajaran Reggio Emilia sangat kompleks. Selain aktif sebagai pendidik, peran guru yang pertama dan utama adalah sebagai pembelajar bersama anak-anak. Selain itu, guru juga merupakan peneliti dan sebagai peneliti, guru harus dengan seksama menyimak atau mendengarkan, mengamati dan mendokumentasikan pekerjaan anak-anak dan pertumbuhan komunitas agar dapat merangsang proses berfikir dan kerjasama anak-anak dengan sebayanya. Yang kelima, dokumentasi. Serupa dengan portofolio, dokumentasi merupakan perekaman semua bukti proses pembelajaran yang memberikan gambaran ketika anak-anak sedang terlibat dalam pembelajaran atau ketika sedang melakukan sesuatu, penggunaan kata-kata yang mereka ucapkan, perasaan dan pemikiran anak-anak. Dokumentasi digunakan sebagai asesmen dan pertimbangan bagi guru untuk melakukan sesuatu. Yang keenam, dalam model pembelajaran Reggio Emilia, lingkungan dipertimbangkan sebagai guru yang ketiga. Para guru sangat berhati-hati dan menata ruangan untuk pembelajaran anak baik dalam kelompok kecil maupun kelompok besar, sekaligus ruangan untuk penataan hasil karya anak. Yang ketujuh, atlet Krista. A. Memilih tempat atau ruang untuk kegiatan kreatif. B. Membantu orang dewasa memahami proses anak belajar melalui dokumentasi. C. Menemukan proyek yang menarik minat anak. D. Membantu anak melakukan proyeknya sendiri. E. Mendokumentasikan hasil kerja anak. F. Membantu guru memahami bagaimana anak. G. Menemukan kebebasan berekspresi, kognitif, simbolik dan berkomunikasi. Yang terakhir sekali, nombor 8, pedagogista. A. Memastikan kualitas program. B. Membuat dokumentasi pembelajaran. C. Membina profesionalisme guru. D. Mengkoordinasikan proses administrasi, teknikal, pembelajaran, sosial dan politik dalam sistem pendidikan. Kesimpulannya, pendekatan Reggio Emilia merupakan inovasi yang maju bagi pendidikan anak usia sekarang. Ada tantangan praktis dan berdasarkan kebijaksanaan dalam pendekatan ini, proyek-proyek menjadi tulang belakang dalam kegiatan belajar anak dan guru. Setiap gagasan yang berasal dari anak dapat menjadi pengetahuan bersama. Kerjasama antara pendidik, siswa dan orang tua menjadi cara berkuasa untuk mencapai tujuan yang ditetapkan dalam pendekatan Reggio Emilia. Dalam kegiatan belajar, anak menggunakan pendekatan proses bukan perangkat kurikulum yang sudah dibuat sebelumnya. Dengan demikian, pendekatan ini mengilhamkan bagaimana para pendidik profesional mengadaptasikan setiap idea anak untuk pembelajaran yang lebih kreatif dan menyenangkan.